Papa, saya marah Papa. Dah tiga filem saya Papa tak tengok. Yang terbaru pun Khurafat Papa tak tengok, kenapa? Samsul, Samsul. Papa bukan tak nak tengok. Tapi kalau setakat Papa cakap je pandai. Dulu filem Sembilu Papa janji nak bagi saya satu projek Selumba. Papa kan bagi tapi bukan Selumba, Semelit. Tapi mungkin skrip tu tak siap lagi. Jadi Papa nak buat macam mana? Papa janji bajet tu, janji bajet ni. Budak-budak Raja Lawak pun Papa untuk filem Papa tapi tak ada. Bosnya satu, bosnya dua, bojang. Tunggu masa je. Apa Papa? Sol tak suka lah macam ni. Sol tak suka. Come on Sol, come on Sol. Sol. Sol, come on anakku, come on. Banyak filem Papa yang meletup. Pasal apa yang meletup? Papa cakap je pandai merajuk lah macam ni. Tak boleh lah macam ni. Sol marah tau. KL Drift. Mula-mula nak buat Ampang Drift. Papa tak setuju. Kenapa sebenarnya Papa? Samsul, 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 gau, gau. Papa buat Sol marah. Sol tak boleh macam ni. Sol, sabar Sol. Sol tak boleh macam ni. Sol, Sol. Sol dah jadi Zifi. Sol, Sol dengar Sol. Apa yang Papa cakap ni adalah from the soul. Bukan from the soul, from the soul Papa. Oh, roh Papa lah. Sebab banyak filem yang terbaru Papa nak keluarkan bajet, tapi bajet burst. Samsul tak tahu cerita tu. Yang terbaru Samsul cuba nak join adventure dengan Homegrown. Apa benda ni? Papa, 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 kan Samsul nak buka production sendiri. Apa nama production kau? Skip Production. Hai, kena dah aku skop kau skip. Skip skop. Macam ni lah Sol, Papa sebenarnya datang sini nak bagi tahu dengan mana Papa nak ambil budak Raja Lawak berlakon untuk cerita terbaru ni. Sambungan Maria Marana. Papa tukar kepada Mario Mario Bros. Teruk betul.